Assalamualaikum kawan-kawan Joker. Ya, sahabat-sahabat Joker dan abang-abang. Okey, apa-apa pun jangan lupa subscribe, like and share video-video Joker dan short film Joker. Okey. Hari ni Joker nak sembang apa sebelum tu tagline Joker. Amat-amat dahsyat. Berdosa. Amat-amat rancak. Tagline Joker sekarang. Pakai tagline Joker boleh. Tagline Ali Ifan ada, Fahri Azri ada, Isa Isa ada, Ahmad Nazar ada, Joker pun ada. Nak ulang. Amat-amat asyik. Amat-amat rancak. Berdosa. Alright. Okay, untuk konten Joker malam ni yang sekarang dah pukul 5 pagi eh. Okay geng. Guys. Okay, Joker hari ni nak buat konten sempena hampir 100,000 subscriber. Joker nak kongsi yang korang kisah-kisah dan short film apa yang Joker akan buat. Okay, sebelum tu jika Joker ada terkasar bahasa, Joker mohon maaf. Jika Joker ada buat konten yang bagi hampus rasa terancam, sakit hati, Joker nak minta maaf. Sebab Joker pun hanya manusia biasa. Manusia semua tak lari pada kesilapan. Sebab kita ni nama manusia. Manusia ni tak pernah sempurna. Tak ada manusia yang sempurna, 100% perfect. Yang orang nak cakap perfect tu, kalau tiap perempuan cantik kan, olah perfect tu lain. Perfect weh lawa ni, tak, yang tu lain. Yang ni manusia, tak ada satu pun yang perfect. Maksud dia, orang-orang yang beriman, orang yang alim, apa, semua pernah buat silap. Semua pernah buat silap lah. Manusia, nama manusia, semua pernah buat salah, semua pernah buat silap. Termasuk Joker, tak pernah lari pada kesilapan. Okay. Yang mana yang kadang-kadang duk kecam Joker, asal ada tatu ni, haram lah, apalah. Okay, betul. Tak melainkan betul. Ada yang cakap rambut hijau, okay. Semua dapat. Joker cerita ni, semua tahu betul ke tak? Hampa pernah cakap, okay, Joker tukar rambut Joker warna hijau, nampak macam indah. Joker tukar. Joker relax lah. Joker tutup tatu. Joker tutup tatu. Hampa nak konten apa, Joker buat. Sebab apa? Joker nak berjaya. Joker tak ikut kepala Joker. Joker nak berjaya, Joker buat. Bukannya sebab Joker ego ke tak? Sebab Joker rasa nak berjaya. Joker nak ubah hidup Joker menjadi satu kejayaan usaha Joker. Maksud dia, janji Allah itu benar. Kena ingat, janji Allah itu benar. Dia tak akan uji kita lebih pada apa kemampuan kita. Dan dia tak akan bagi. Maksudnya, dia tak akan bagi. Dia tak akan bagi. Orang cakap apa, kurang daripada usaha kita. Maksudnya, dia akan bagi setimpal dengan apa yang kita usahakan. Apa nak tahu, sejak Joker balik, Joker selalu merepek. Joker tak mahu sia-sia. Joker pergi kelab, Joker tolak ni untuk cari duit lah. Tolak K, tolak ubat goyang, jaga kelab ni. Orang panggil pisator case, okey pisator case, duduk dalam lokap kira satu hari 500 eh. Ya. Saya balik kena bayar. Maksudnya Joker duduk lokap, okey hampa bayar aku. Hampa nak pergi mana-mana nak pakai budak aku, okey. Hampa bagi aku duit, kalau apa-apa kena hampa bayar. So dia Joker lebih kat arah tu sebabkan apa Joker susah. So waktu Joker tak pernah bekerja. Joker tak pernah bekerja dengan orang, Joker tak boleh bekerja dengan orang. Memang tak boleh bekerja dengan orang. Maksudnya tak boleh. Maksud dia dengan kita punya tahap perangai kita, orang pun tak mau terima kita punya kerja. Tak mau terima kita kerja, asyik-asyik nak masalah, asyik-asyik nak baran. Tu Joker sedih kadang-kadang Joker cerita. Sebab apa Joker tak rasa Joker diri ke Joker berjaya? Dengan hampa. Joker berjaya disebabkan hampa dan titik peluh hampa. Maksud dia hampa selalu subscribe video Joker, like, share. Bagi semangat. Maksud dia Joker lagi rasa, orang cakap apa, lagi semangat lah. Orang cakap tak pernah give up walaupun sehari tak pernah give up. Sebab apa fikir kadang-kadang, and kadang-kadang kita balik, Joker check ya, dengan ibu, ibu pun sedih. Tak sangka Joker dah berjaya. Dalam hari keluarga yang pertama berjaya adalah Joker. Dan adik-beradik kami bukannya semuanya orang kaya dan bukannya semuanya yang berjaya. Maksudnya cukup-cukup hidup. Sebab tu Joker nekat pada hari tu pada Joker buat YouTube, Joker nak ubah perangai Joker, Joker nak ubah semua. Benda yang lepas usah dikenang. Maksudnya semua manusia ada kisah silam hidup masing-masing. Antara power, tak power, busuk, pahit semua ada. Maksud dia Joker pun bukan asal daripada orang baik. So pasal tatu ni semua kesilapan lampau. So, Joker dah tutup buku Joker. Joker dah buka buku baru dengan jadi YouTuber.
dengan menjadi motivasi dan konten-konten grand apa game prank semua. Joker nak ubah benda tu. Sebab tu kadang-kadang Joker tengok, "Wish, aku buat dalam masa sebulan tak sampai dah hampir 100,000 subscriber." Joker sekarang ranking lah. Kalau ikutkan Joker yang ranking paling cepat dan kau naik. Joker sebab apa? Naik sendiri. Joker naik sendiri, hasil apa yang Joker buat hampa tengok, hampa support Joker dan Joker boleh naik. Joker bukan daripada YouTube dan Joker tak pernah buat YouTube. Dan Joker pun tak tahu Joker ni boleh jadi YouTuber. Sebab bidang Joker bukan bidang ni. Nak buat lawak depan kamera, nak buat game. Joker memang pemalu. Memang pemalu. Tapi Joker fikir, kalau malu ni sampai bila? Nak rasa mulut orang, nak dengar mulut orang sampai bila? Sebab banyak dalam live orang akan cakap kat Joker, "Joker, macam mana kalau kita dah berubah orang masih cakap?" Mampus pi, lantak pi. Mulut orang kita jangan peduli, jangan abaikan mulut orang. Lantak pi, teruskan. Betul dia orang, teruskan kecam, teruskan. Ya, sebab apa satu hari benda tu akan berpusing kat dekat dia orang. Akan terbalik dekat dia orang. Tak buat anak, cucu, akan terbalik. Dia orang akan rasa. Waktu tu orang yang dia orang buat kat kita, orang lain akan buat kat dia orang. So Joker beritahu, so pedulikan, abaikan. Yang mana mak ayah tak terima, Joker pernah beritahu. Okay, dia cek personal Joker, mak ayah saya tak terima. Joker cakap, buat satu ayat dia bagi kat mak kamu. Maksud dia, okay, bagi. Joker bagi ayat, okay, mak, kalau saya ada buat mak terasa, buat mak malu dengan orang kampung, jika bagi mak sedih, saya nak minta maaf. Dan saya minta sebelum saya tak ada dalam dunia ni, sebelum saya hilang daripada dunia ni, sebelum saya tak ada kembali ke rahmatullah, saya nak mohon maaf dengan mak. Saya tak hiraukan, saya betul-betul nak berubah. Kalau mak masih tak boleh terima saya, tu kehendak mak, tapi saya tak nak jadi anak derhaka. Bagi tahu macam tu. Terus mak dia peluk dia. Mak dia peluk terus, geng. Member Joker lah. Tu Joker sekarang makin strong. Joker buat konten hari makin semangat. Orang cakap apa, orang YouTuber dia ada kerja dia juga kadang-kadang. Tapi Joker memang kerja Joker buat YouTube lah. Joker harapkan hampa. Sebab tu Joker bagi hampa benda-benda pengalaman yang hampa tak pernah. Okey, pasal jambu Joker buat kisah. Okey, apa, hina sangat ke aku. Taubat seorang gangster, taubat seorang pelacur. Apa, cuma Joker dah buat. Maksudnya konten pasal bingai, pasal tokan dedah, pasal jambu, pasal apa-apa saja. Mengakibatkan benda-benda yang tak elok Joker buat. Sebab apa, nak bagi hampa tahu apa yang dia orang rasa. Joker nak beritahu maksud dia. Okey, kalau jenayah, hampa duduk. Kalau dah ada, hampa duduk sama juga. Tak guna buat benda tu maksud dia. Macam sekarang, okay, member Joker masih ada umur Joker, ajak pergi goyang. Joker jom lah goyang, dah famous tak mau pergi. Bukan tak mau pergi, bukan dia tak nak. Tapi kita perasaan nak tu nak, bohong lah tak mau. Pergi goyang, enjoy. Tapi tak mau disebabkan benda tu boleh memusnahkan hidup kita kembali. Sebab tu lah Joker beritahu kat hampa. Joker nak kongsi benda ni sikit lah kat hampa. Kalau yang mana hampa rasa elok, hampa tegok lah. Kalau benda yang tak elok Joker tak buat, yang Joker buat hampa tegok lah, beritahu lah. Nah, sedih-sedih kalau tengok bangsa kita. Kadang-kadang tu Joker kalau pantang, kalau orang buat prank, maksud dia okey, Along ni cinta ni, pegang dia. Joker tak suka. Maksud dia, hang bangsa aku, hang nak jadi bangsa lain, pasal orang je hang nak pegang bangsa kita. Mana boleh, tak boleh lah ikut law. Memang Joker tak rasa Joker hebat dan kuat. Joker tak pernah rasa, sebab Joker tahu satu pegangan prinsip Joker, kalau kita rasa kuat, ada lagi kuat. Kalau kita rasa kita beriman, ada orang lagi beriman. Kalau kita rasa kita dahsyat, berdosa sangat-sangat, betul-betul ahli neraka, ada lagi jahat pada kita. Sebab Joker pun ada perasaan, Joker pun ada takut benda ni. Okey, aku tak boleh buat ni, aku takut. Aku kena buat ni, aku takut. So ada benda-benda yang Joker takut sendiri, kelemahan Joker. Orang tak tahu, orang tinggal dia ni betul-betul kering. Tak, setiap manusia ada kelemahan dan ada kehebatan. Macam cakap, ada lah satu-satu infect dia, maksud dia ada power dia, dia ada tersendiri. Macam Joker memang bidang, kalau bagi nasihat ni, orang cakap bukan nasihat, bagi pengalaman ni, share dekat apa, memang Joker pandai. Joker tak boleh nasihat apa, maksud Joker cakap, janganlah, jangan buat macam ni sebab apa, tak elok lah, hadis beritahu ni haram lah. Joker tak akan cakap macam tu. Joker akan boleh bagi tahu saja, bukan lebih pada nasihat. Sebab apa, diri Joker pun bingung macam ni. Tu Joker beritahu kat hampa, bagi hampa ambil kesedaran tu, dengar. Bila hampa dah boleh dengar, hampa dah boleh fikir, so senang, tak ada masalah. Okay, so kalau apa lepas-lepas ni, kalau orang kecam hampa ke, hampa tak payah nak pedulikan tentang mulut orang. So kalau orang cakap hampa ni penagih ke, gangster ke, abaikan. Kalau hampa rasa hampa nak ubah hidup hampa, hampa ubahlah. Kalau hampa rasa tak mau ubah, hampa tak payah ubah. Hampa rasa hidup dalam hidup macam ni, kehidupan macam ni, hampa teruskan dengan kehidupan hampa. Tak ada siapa nak larang, tak ada siapa. Sebab apa, bila orang nasihat kita, orang sayangkan kita. Tapi bila orang dah tak nasihat kita, orang dah tak pandang kita, orang dah tak mau tegur kita, orang tak mau cakap kita, maksud dia, lantak pergi kau lah, kau nak jadi apa. Pasal KL kan, lantak pergi kat hampa lah, hampa nak jadi apa. Aku dah tak kenal kau, aku pun tak mentah pasal yang lah.
hang nak tengguling hang terbalik lantak pergi kat hang. Selagi orang ada nasihat ni, bersyukurlah. Ha, macam Joker, orang nasihat Joker, okey Joker jangan pakai rantai. Joker buang rantai, automatik dalam live. Joker tak pernah rasa ego, Joker buang. Walaupun kadang-kadang terpakai terbuat live, buang gelang, buang. Joker siap beritahu abang, minta maaf saya tak puasan. Saya tadi baru balik-balik, tiba-tiba saya pakai benda tu. Tu lah kalau kita ego ni sampai terang mana sangat. Tak terang mana lah. Satu, bila ada rezeki yang melimpah dekat kita, maksudnya kita ni dia tertulis. Kehidupan kita berjaya, jutawan. Tapi kalau hampa kemut harta tu, takat tu je rezeki hampa, takat tu lah. Maksudnya hampa boleh go. Tapi dalam pandangan mata orang, dekat sana belum dapat mencapai kejayaan yang betul. Maksudnya dunia ni sementara bagi kita. Maksudnya kalau hampa letak hari-hari walaupun hampa jutawan, hampa tak serengit pun nak kira bersedekah tu untuk orang cakap apa, tampungan hampa dekat sana. Kita tak tahu lah, orang baik ke orang jahat ke. Kebanyakan juga ni orang-orang yang jahat ni lah. Banyakkan yang lebih maju pada orang yang berlakon baik lah. Yang katakan, maksudnya, okey, Joker baik. Joker jutawan. Tapi kalau buat anak bini, duit wang ringgit, Joker memang kira. Nak simpan duit tu, nak lawan member sebelah, maksudnya 3,000, 8 juta. Joker bukan yang tu, maksudnya kita ada berapa kita share dengan orang. Dalam rezeki kita ada rezeki orang. Dalam rezeki orang ada rezeki kita. Joker tak kisah, Joker pernah cakap, benda tak elok Joker buat, walaupun duit tu haram ke halal, hitam ke putih, Joker tetap bersyukur. Maksudnya, alhamdulillah ni rezeki ku. Terpulang kat apa? Lampau nak cakap apa? Ya, tapi aku punya prinsip. Maksudnya aku reti bersyukur walaupun benda tu bagi pada apa hasil yang datang tak elok. Maksudnya bagi Joker lah. Rezeki ni macam-macam ada. Macam-macam bentuk ada. Macam-macam berupai. Maksudnya dia macam-macam. Rezeki ni bukan kata wang. Macam-macam ada. Ha. Macam-macam lah. Nama rezeki memang macam-macam. Maksudnya Joker pernah tak pernah satu pun tak bersyukur. Bersyukur je lah. Ya. Nak cakap sedih tu tak tahulah nak cakap kan. Macam mana sedih ke tak sedih ke. Tapi orang cakap kalau hampa nak teruskan dengan hidup hampa yang sekarang ni, hampa teruslah. Sebab Joker tiap banyak sangat. Maksud dia, okey, Joker ada adik-adik yang duduk dekat apa, yang duduk dekat bilik goyang. Selalu masuk, hari-hari masuk bilik goyang. Enjoy, umur 22 sama, 21. Yang budak perempuan pun layan dalam bilik goyang. Lepas tu, lepas goyang mana check in. Macam itulah kesudahan dia hari-hari. So, akan jadi benda tu lah. Ha. Sekarang ni tiup, orang tak sembang banyak-banyak sikit. Sebab budak-budak muda lah tak boleh dengar. Yang tak mendengar tu nak buat macam mana, tak tahu nak buat apa lah. Tapi satu hari bila hampa dah duduk tempat orang-orang yang telah gagal lah dunia ni, maksudnya hampa telah musnahkan hidup hampa sendiri, ya, benda-benda ni akan keluar. Maksudnya orang takkan pandang. Kita ada duit orang pandang, kita tak ada duit tak ada orang pandang. Kita susah bukan orang tolong, orang tak mau tolong. Orang boleh cakap lagi, nak tolong tu 2-3 orang. Dah 1,000 orang tu akan bercakap lah. Itu juga beritahu. Joker beritahu ni sebagai nasihat. Joker nak beritahu hampa. Joker dah rasa. So Joker pun sekarang dah ada satu level yang baru. So Joker nak ubah benda apa. Hampa try, cuba. Hampa cuba ubah. Ubahlah. Kalau boleh lah kan. Kalau tak boleh, tak apa. Ni sebagai nasihat pengalaman Joker yang Joker rasa lah. Joker jumpa. Yang Joker alami dengan kawan-kawan Joker. Yang Joker rasa. Yang hampa Joker tak tahu. Joker cerita buat hidup Joker. Okay. Apa-apa pun. Takat ni Joker sembang, cukup, relax, banyak-banyak tak guna. So, apa-apa jangan lupa subscribe, like video Joker. Okay, jangan lupa subscribe, like and share video-video Joker dan short film Joker. Joker baru buat mengenai kisah-kisah hina sangat ke aku, seorang pelacur, taubat seorang gangster dan macam-macam lagi video-video Joker, short-short film Joker. Jangan hampa lupa tengok. Teruskan support orang kita yang selalu bersyukurlah bila ada orang tengok kita daripada orang tak tengok kita. Ingatlah tu, kalau orang tak tengok kita, mampus pilah kat hampa. Maksudnya, Joker, untuk malam ni, Joker boleh bagi tahu saja benda-benda yang Joker benar rasa. And then, lain pun tak ada apa. Yang baik semua datang pada Allah, yang buruk semua datang pada kita. Okey, apa-apa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana-mana Muhammad Asyik. Mana-mana lancar, berdosa. Okey, ciao. Ciao.